Le gros pépou. Der große Pepu. The big Pepu. البيب الكبير. Da Pepu. Kun Pepu. Den store Pepu. El gran Pepu. Iso Pepu. To megalo Pepu. Bara Pepu. O nagy Pepu. Pepu besar. Ja! Okina Pepu. De grote Pepu. Wielki Pepu. O grande Pepu. Marele Pepu. Velka Pepu. Den stora Pepuen. Velki Pepu. Byg Pepu. Pepu lön.